Tania, Tania. Yang mau mat remban. Tania lepas, Tania pas. Despicable liar. You are most big liar. You are big liar. You accuse people liar. Ah, liar, liar. Gila, liar. Ini apa ini? Yang Mat, ya Yang Mat Seremban. Terima kasih ya, terima kasih ya, John Speaker. Terima kasih untuk berikan peluang untuk ambil bagian dalam debat ini. Saya akan bangkitkan 3-4 isu saja secara ringkas. Isu yang pertama saya suka menarik perhatian Tuan Speaker ialah satu isu daripada negeri saya, ialah daripada negeri Sembilan. Lebih kurang 2 tahun dulu ada satu laporan dibuat kepada Jabatan Rasuah oleh satu ahli Pakatan Rakyat di atas Yang Amat Berhormat Menteri Besar Negeri Sembilan yang dihantarkan RM10 juta secara haram kepada negara yang lain melalui satu money changer di Seremban. Laporan ini sudah buat lebih kurang 2 tahun dan setakat hari ini kita tidak dapat apa-apa jawapan daripada Jabatan Rasuah. Isu ini ialah bukan isu baru sebab saya sudah bangkitkan isu ini lebih kurang 2 tahun dulu dan isu ini sudah bangkitkan oleh rakan saya daripada Yang Berhormat Rasa. Tetapi kita tidak dapat apa-apa jawapan daripada jabatan yang berkenan. Lain daripada isu itu, Tuan Speaker, saya suka menarik perhatian Tuan Speaker kepada sedikit isu-isu berkenaan orang India dalam negara kita. Saya bukan bangkitkan isu ini sebab saya seorang India, tetapi isu-isu ini ialah terlibat isu-isu yang saya sudah bangkitkan dulu. Yang pertama, dalam KLIA, untuk announcement-announcement dibuat oleh PA system, bahasa yang gunakan masa ini ialah bahasa Inggeris, bahasa Melayu, bahasa Mandarin dan bahasa Arabik. Walaupun kita sudah bangkitkan isu ini dulu, saya merayu kepada kementerian yang berkenan untuk gunakan lain daripada 4 bahasa ini, bahasa Tamil, sebab bahasa ini kita ada 600 ribu orang India, turis India datang tiap-tiap tahun kepada Malaysia. Lagi satu isu saya suka bangkitkan ialah berkenaan dengan ATM machine. Dalam ATM machine, tiap-tiap bank kita di negara kita digunakan bahasa Cina, bahasa Melayu, bahasa Inggeris. Tetapi saya dapat aduan daripada banyak pengundi-pengundi dalam kawasan saya untuk merayu kepada kementerian yang berkenan untuk gunakan bahasa Tamil kepada semua ATM machine dalam negara kita. Itu juga, bila cek-cek ditunaikan dalam bank-bank, di semua bank-bank sekarang, cek-cek boleh ditulis dalam bahasa English, bahasa Melayu dan bahasa Cina. Tetapi bila cek diberikan kepada mana-mana bank, bahasa Tamil tidak diterima. Cek-cek dalam bahasa Tamil tidak diterima oleh mana-mana bank. Oleh sebab itu, saya merayu kepada kementerian yang berkenan untuk sema balik dasar ini dan berikan peluang kepada orang India untuk tulis
cek-cek dalam bahasa Tamil. Walaupun negara kita sudah 54 tahun merdeka, orang India dalam negara kita ada 1% saja daripada economic cake. 1% saja dalam economic cake. Dan the highest number school dropouts ialah murid-murid India. The highest number persons with red IDs, dengan izin Tuan Speaker, ialah orang India. Highest number of unemployed ialah orang India. Dan jikalau kita pergi mana-mana penjara dalam negara kita, seperti yang dikatakan oleh Yang Berhormat yang lain, 40% orang yang ada dalam penjara ialah orang India, 40%. Oleh sebab itu, saya merayu kepada Kerajaan untuk sema balik dasar-dasar di atas orang India di negara kita. Lagipun, jikalau kita lihat apa kita katakan dalam civil service dalam Malaysia, masa ini walaupun banyak cadangan sudah buat kepada Kerajaan setakat hari ini di civil service, walaupun kita katakan dasar satu Malaysia daripada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kita, dalam civil service ada 5% saja atau 6% saja orang India ataupun orang Cina dalam civil service, lebih kurang 6% saja. Di Amerika, banyak orang tidak tahu, di Amerika ada 3.22 million orang India di Amerika. Daripada 3.22 million orang di India, orang India di Amerika, 36% doktor di Amerika adalah orang India. 12% saintis di Amerika adalah orang India. 34% microscope employees adalah orang India. Oleh sebab itu, saya harap Kerajaan boleh ambil perhatian di atas isu-isu yang saya bangkitkan tadi. Lain daripada itu, Tuan Speaker, saya suka sentuh lagi satu isu di atas minimum wage. Kita sudah dekat 50 tahun dan MTUC ada bangkitkan isu ini selama 50 tahun untuk dapat gaji minimum. Tetapi ada banyak cadangan saja, tetapi setakat hari ini kita tidak buat apa-apa implementation di atas minimum wage. Lain daripada itu, Tuan Speaker, saya akan bangkitkan isu yang last. Dan isu yang last itu ialah di atas death penalty dalam negara kita. Ini satu isu di mana international trend masa ini, jikalau kita bacakan international trend dan seperti daripada human rights issues, lebih kurang 240 negara-negara yang lain sudah abolish death penalty. Dan saya harap menteri, kementerian yang berkenan boleh semak balik polisi di atas death penalty dalam Malaysia dan hapuskan hukuman mati dalam negara kita. Itu saja, Tuan Speaker. Terima kasih.